me. We want to land over here. Charge! Member diploma aku dengan Iqbal ada dua orang. Kalau main Dota ada orang no. Tak ada benda yang buat kan. Oh ada team mana? Ada team juga. Sini memang ramai tu. Ui, bagi aku dah. Nampak awal. Ambil kau. Hehehe, boy. Wah, mati. Sini kau. Oh, pecah kau dia kau. Hello there. Oi. Oh, baik. Aku dah kekok ni. Tak kena langsung ni. Aduh. Eh mati eh. Good job. Belakang. Yo. Apa jauh siap belakang sana. Push. Turun kat sini. Bodoh Q, bodoh. Apa nuk siap dia? Buka jangkau tu. Tu. Aduh. Ada dua skat tu. Ada skat lain tu. Oh. Save me, save me. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Oh, jatuh seorang. Bunuh lah sedap ni. Tak dah handuk kan. Oh, tumbuk, kan? Budak ni mana? Email tu ada datang. Oi, kena lah. Eh. Tuh tak boleh weh. Teruskan. Ini apa? Ini apa Miska? Oh. Apa wan? Tak saya kurang. Showtime. Oi, dia menyorok ke? Betul tu. Bro! We did it! Asyik tak seorang tu. Wajar, boy. 5 minutes later. Di mana ni? Ui,
long queue ni bro. Bye bye. Eh? Allahu Akbar. Kita memang rockstar. Dapat first kill aku. Oi, scary. Stop it. Get some help. Aku tak nak main lagi. Aku rasa bawa sampah sekejap aku main game. Dia kebaik kaki lagi tembak jauh ni. Aduh sakit, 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 sakit. Allah Akbar. Oh, letup. Oh, budak ni camping kat sini. Eh, jam aku. Macam mana atas diorang sekarang? Hmm? Macam mana atas? Lompat je rumah. Rusuh, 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 rusuh. Mana siap? Push, push, dia mana? Kat depan muka kau. Oh. Ada kat atas, Hino. Kat atas. Allah. Push, dia tepi. Oh, mana? Ah, dia tepi. Kat bawah. Oh. Oh, nak. Allah Akbar, ada mangsa baru pula. Oh. Kenapa dia aku tak mati eh? Kat atas. Api tu. Ada kat atas ke? Ada dulu. Scan tip. Kat belakang tu. Buat muka dulu. Aku dah mati. Oh, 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 oh. Boys ya. Nak hobi lu. Oi. Lagak ah menang. Ya tu banyak gila eh. Kan kill 6.